Akhbar berita harian BH menarik perhatian penyokong pasukan Pahang dan Kedah yang membanjiri Stadium Darul Makmur Kuantan pagi Sabtu 26 Oktober. Mereka hadir ke stadium bagi mendapatkan tiket perlawanan separuh akhir kedua Piala Malaysia 2019 yang berlangsung malam ini. Sebanyak 250 naskah akhbar BH dijual melalui jualan jalanan bagi mempromosikan BH di perkarangan stadium yang dibanjiri penyokong Tok Gajah dan Helang Merah seawal jam 5.30 pagi menantikan kaunter penjualan tiket dibuka. Dengan setiap pembelian akhbar BH yang hanya berharga RM1.50 senaskah, pembeli turut mendapat sebotol minuman percuma. Meskipun cuaca sedikit membahang, tidak mematahkan semangat mereka yang sanggup beratur panjang sejauh kira-kira 500 meter bagi membeli tiket. Thank you.